بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين نرحب بكم جميعا الى حلقتنا الثانيه من حلقات تفهيم اللغه العربيه باسلوب سهل وجذاب وممتع ان شاء الله الو الو كان يعني سيد Uh, seri yang kedua dalam uh, pembelajaran bahasa Arab dengan cara yang insya Allah mudah dan uh, senang indah dan memberikan motivasi kepada uh, semua yang ingin uh, mendalami bahasa Arab. Uh, seperti mana yang saya sebutkan bahasa Arab adalah bahasa yang sepatutnya uh, mudah kepada uh, lisan kepada uh, lidah dan juga kepada minda untuk memahami. Uh, tidak kira bangsa uh, Arab ataupun sebagainya sebab itulah bahasa uh, al-alamiah bahasa antarabangsa bahasa kemanusiaan yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala saya juga ambil maklum bahawa uh, pani uh, pendengar adalah pelbagai-bagai latar belakang ada yang uh, baru belajar bahasa Arab uh, yang baru uh, ahli bahasa Arab ada juga yang Uh, sudah lama dalam bahasa Arab ada juga yang sedang mempelajari bahasa Arab dengan lebih intensif Ini cuma meraihkan gulungan-gulungan uh, berbagai dalam tempoh setengah jam ini ada yang basic, ada yang pertengahan dan ada yang uh, mencabar dan juga memberikan inspirasi kepada mereka untuk pergi lebih jauh lagi uh, saya punya sesi bukanlah untuk mengajar bahasa Arab mungkin sebahagiannya 50% adalah motivasi adalah tip-tips adalah cara dan kaedah untuk memberikan kita dorongan yang baru inspirasi yang baru dan mungkin 50% adalah uh, sikit sebanyak tunjuk ajar yang boleh saya kongsi dan uh, perlu dilengkapkan dengan pengajian dengan guru-guru yang lebih uh, berkeyakinan, berkemampuan berketerampilan dalam bahasa Arab uh, uh, bukum insyaallah min ghurfati uh, min uh, fil funduk fi Madinah di Dubai فالآن نبدأ إن شاء الله حلقتنا الثانية kita mulakan sesi kita yang kedua ini dengan sama-sama kita melihat beberapa perkara yang saya telah sediakan untuk sebagai panduan saya. Yang pertamanya untuk refresh kita apa yang kita mulakan pada peringkat yang pertama iaitu bahasa Arab adalah bahasa yang berbentuk pattern, melupakan kawalib logovilla yang boleh kutawakkah yang boleh dijangka ia merupakan pattern bentuk-bentuk bahasa yang boleh uh, dijangka maknanya kalau kita tahu di manakah uh, rahsia uh, apa ni rangka uh, bahasa tersebut walaupun tidak mengetahui makna secara langsung tetapi rangka itu dia punya bentuk dia dia punya kerangka dia memberikan kita ilham dan juga uh, kekuatan untuk memberikan ramalan makna tersebut jadi untuk melihat makna tersebut tidak dapat tidak kita kena mengetahui kata dasar uh, dan juga konteks ayat tersebut. Jadi kata dasar itu merupakan asal bahasa Arab adalah berasal daripada perkataan apa-apa uh, saja nama perbuatan uh, apa ni uh, mufradat vocabulary ia timbul daripada perbuatan. Bahasa Arab adalah bahasa yang terbit daripada perbuatan. Sebab tu dia ajar dengan perkataan fa'ala iaitu membuat. Uh, sebab semua bahasa Arab berasal daripada uh, uh, nama perbuatan jadi kita kena mengkaji apakah nama perbuatan yang asal sebelum kita jumpa nama pembuat, tempat dan sebagainya dan juga satu lagi konteks walaupun uh, uh, panjang ayatnya tapi konteks itu dapat membantu kita untuk uh, memahami makna keseluruhan teks tersebut atau uh, uh, apa ini, uh, paragraf tersebut jadi tidak dapat tidak dalam perbuatan dalam mutiari kata perbuatan kita mesti ada senarai kita masing-masing apakah kata dasar yang kita rasa perlu untuk kita menguasai bahasa Arab. Okay, saya cabar tuan-tuan dan puan-puan untuk selepas kursus ini atau sesi ini untuk mencatatkan uh, paling kurang 50 kata perbuatan atau perbuatan yang kita rasa kita selesa dan lumrah dalam uh, kehidupan kita tulislah sederhana seperti jalasa, kataba, darasa, nama, ja'a, ata, roja'a ataupun kita sebut apa ni, kata dasar yang tiga sahaja dan komplitkan sendara 50 ini itu sebagai basic sebab saya akan gunakan apa ni, 50 vocab ini kata perbuatan ini di masa hadapan sebab Uh, kalau ada dairi tidak perlu kita hafal tapi kalau tidak ada dairi depan kita uh, tidak ada dictionary perlu kepada satu hafalan uh, atau senarai depan kita 50 apa uh, dipentuk uh, perbuatan yang kita kena adalah senarai 50 paling kurang kemudian kita tambah lagi dengan 50 uh, nama sama ada nama itu nama yang nama tempat nama masa nama keadaan dan sebagainya. Ada lima puluh seperti kita kata as-sabah, pagi, al-masa, petang, al-madrasah, sekolah, al-maktabah, al-matar, airport. Dan, dan juga bahasa-bahasa yang simple seperti apa ni, yang kita sebut al-mat'am, al Asdiqa, kawan Senaraikan 50 sahaja Saya tidak minta banyak Hanya 50 vocabulary Carilah macam mana sekalipun Dan bercinta tanyakan kawan Senaraikan 50 vocabulary nama Kita ada perbuatan kita ada Dan juga ada nama Yang ketiga adalah Kita kena hafal Ataupun ada senarai Kata penghubung Seperti uh, daripada kepada uh, Min, ila, ala Di atas, di bawah Ba'ab sebahagian keseluruhan jamiah. Jadi itu sebagai satu kata menghubungkan antara perbuatan dengan nama yang kita akan gunakan. Jadi uh, kalau tuan-tuan dan puan-puan sudah ada 130 vocabulary uh, iaitu 50 kata dasar perbuatan, uh, 50 nama-nama yang kita rasa selesa, yang mudah kita ingat. Jangan cari yang agak payah. Start dengan yang mudah dulu. Sebab bahasa Arab bahasa pattern dengan ada 100 uh, kata rasa ini uh, kita gabungkan sekali dia akan akan multiply dia akan bertambah dengan sendirinya insyaallah dengan sendiri organik sampai kita ketahui kemampuan kita akan berkembang dengan sendiri uh, boleh saya tanya quality uh, audio dan visual uh, clear tak daripada Dubai pada petang ini Okay. kita teruskan juga. Terima kasih mereka yang melihat dan memberikan persoalan. Saya cuba menjawab uh, sebentar nanti dalam keadaan yang yang mengizinkan. Jadi, berbalik kepada 150 130 vocabulary tadi, uh, senaraikan dan kita akan gunakan selalu dalam uh, perbincangan di masa hadapan. Saya tidak akan keluar daripada common. Saya dah tahu dah dalam masyarakat uh, ada lebih kurang 500 vocabulary yang kita akan gunakan sebagai pelajar syariah sekalipun pelajar di bahasa Arab itulah vocabulary yang akan digunakan acap kali dan we cannot get wrong memang kita tidak akan melakukan kesalahan dalam melimitkan ataupun kita tahdid al-mufradat asya'iah kita menentukan Vokaberi yang asyaiah uh, yang uh, berleluasa penggunaannya dalam uh, percakapan, dalam pengajian dan juga pemahaman uh, bahasa Arab itu sendiri. Jadi, berbalik kepada uh, sesi yang kedua, itu sesi mereka yang mungkin dah ada basic bahasa Arab, mereka nak tahu bagaimana nak kembangkan. Soalan daripada rakan dan sahabat saya, iaitu Zikri, disebut dia dah belajar bahasa Arab, mungkin empat tahun di universiti mungkin sebelum itu di sekolah menengah agama dan sebagainya tapi tidak dapat dapat kepuasan tidak dapat gunakan tidak dapat rasa bahasa, bahasa itu bahasa yang hidup dan mudah jadi apakah tipnya itu saya akan jawab insyaallah di penghujung sesi ini sekejap lagi sesi yang kedua ini yang pertengahan iaitu uh, kita melihat orang bercakap dan kita kita juga memahati dan cuba memberikan makna kita dah ada vocabulary Walaupun bertegabur sana-sini, kita dah ada ilmu bahasa Arab tapi tak mantap belajar di masjid, belajar dengan ustaz. Kita dah tahu apa itu apa fa'il, apa itu maf'ul, apa itu nama-nama kata dan sebagainya. Tapi tak begitu mantap, tak begitu puas dengan kefahaman kita. Cuba kita cuba test kefahaman kita dan saya cuba baca beberapa perkara yang saya catat di sini supaya make it easy, make it mudah untuk kita menyelami makna bahasa Arab uh, saya di sini dalam ucapan ringkas saya iaitu uh, tentang perjalanan saya ke Dubai semalam saya sebutkan wasaltu ila dubai al yawma sabahan okey walimaja walimada jitu ila dubai hadhihi al marrah عندي بعض الاجتماعات احضرها الجو في دبي لا باس به itu bahasa yang dipercakap selalu bukan bahasa buku teks bukan bahasa baku tapi bahasa baku yang di, di ada unsur manusia dalam untuk menjadikan manis dan indah dari segi percakapan wasaltu ila dubai al sabahan saya telah sampai ke dubai hari ini waktu pagi tapi kalau kita sudah ada 50 vocab yang sebut, sebut, tadi tentang al-yaum hari, tentang As-Sabah iaitu uh, waktu pagi, ya, kita sudah dapat mak maksudnya. Walaupun tak faham wasol tu, tu kita faham ila Dubai, kita faham al-yaum hari ini dan As-Sabah, dia dapat banyak membantu kita memahami konteks apa makna wasol. Uh, wasol tu mungkin benda yang baru iaitu daripada perkataan wasola sampai mereka yang menghafal uh, apa ni erti wasalah mungkin cepat mereka tangkap makna wasalah atau wasal tu uh, tetapi kalau mereka yang belum sampai dalam senarai mereka 50 tadi ada perkataan wasalah perkataan al yaum kepada ila kepada dubai kepada waktu pagi itu dapat membantu memberikan agakkan apa maksud ayat tersebut Kemudian saya tanya lagi bahasa percakapan lima zaji tu ila Dubai hazil marrah. Kenapa saya datang ke Dubai hari ini ataupun uh, this time for this time. Itu bahasa yang biasa kita gunakan nak cakap kita kata uh, leish tu ila Dubai hazil tu bahasa lahjah tapi itu ada asas-asas yang menarik itu kenapa bahasa yang standard lima azar. bahasa yang boleh tapi jarang digunakan. Kita kata, nak menarikkan bahasa kita, leh uh, cik tu ila, ila dubah marrah. so, kita tanya, kita jawab balik, kita kata, indi ba'u uh, al-ishtima'at, saya ada berapa musyarat yang saya akan hadiri. Uh, jadi ID ni dalam bahasa Arab saya ada ni, I have ni jarang digunakan Itulah bahasa yang mudah digunakan Gunalah ID tu saya ada Ataupun I have dalam bahasa Inggeris digunakan berbaik. Saya ada meeting, saya ada appointment, saya ada wang, saya ada masa, saya ada kawan, saya ada keluarga, saya ada... Jadi, ND itu satu kata pungkung yang cukup powerful. Kita hafal ND ataupun uh, ya yeah, saya ada, kita cantum dengan, dengan 50 yang kita hafal tadi dalam dalam nama-nama uh, yang kita hafal tu boleh sebutkan ND kita pun, saya ada buku. Kita pandai sikit, ND kita pun jadi dun, saya ada kitab yang baru tambah lagi dengan 50 vocab yang kita tahu tu uh, tajuk buku itu adalah sebagai sebagainya jadi indi kitabun jadidun anwanuhu kita tambahkan kita punya vocab tu daripada indi tu kepada pelbagai-bagai uh, apa, uh, apa yang kita hafal tentang senarai kita jadi kita bina ayat dengan uh, uslub usul ataupun qawalib dia dia punya struktur tu dah ada kita kita isi saja dalam kerangka-kerangka bahasa Arab Bahasa Arab mudah tiba susunannya agak menarik. Indi kitabun jadidun anwanuhu katakan uh, al-mizaniyah tu. saya ada kitab yang baru tajuknya adalah bajet. Kita bincang bajet semalam di Malaysia contohnya. Atau tajuknya adalah katakan khuluqul muslim akhlak muslim jadi kita boleh tambah dengan adanya apa ni struktur yang ada dalam dalam pemikiran kita yang kurang di kalangan masyarakat kita adalah tidak ada uh, framework yang kita letak. Nak letakkan perkataan-perkataan untuk mengisi. Sebab itu kita tak puas belajar sebab tak boleh isi dia punya kekosongan. Al-jauh okay. fi Dubai la bat bihi. Kalau orang tanya kita, kaif al-jauh fi Dubai? Bagaimana cuaca di Dubai? Kalau orang yang belajar bahasa Arab, yang nak tunjuk X sikit lah, nak tunjuk lagak sikit kan, dia tak katalah kaif al-jauh kita. Kaif al-jauh. Kaifa jadi kif Itu orang belajar Arab Dia nak menarik sikit Kif jauh di Dubai Bagaimana cuaca hari ini di Dubai Tak salah sebut kif dalam bahasa standard Yang digunakan dalam pasar dalam hari ini Dia bukannya bahasa pasar Dia juga bahasa yang uh, Pertengahan saya sebut dalam sesi yang sebelum ini Kaifa jauh di Dubai Kaifa jauh di Dubai bila kita faham apa bagaimana cuaca di Dubai, perkataan kaifa itu, bagaimana how itu, digunakan dalam berbagai konteks yang lain. Kaifa bagaimana dengan makanan? Kaifa ar bagaimana dengan journey? Jadi, tak perlu takut dengan perkataan yang kedua. Faham kaifa tu kita boleh ganti dengan perkataan lain dalam konteks-konteks yang tertentu. Kaifa al uh, misalnya kaifa alkitab, kaifa uh, al bagaimana dengan bajet semalam. Jadi, uh, jadi boleh digunakan dan ditukar-tukar dengan struktur bahasa yang lain. Jadi selalu orang cakap al-jawuh fi Dubai Orang cakap Al-jawuh fi Dubai harun Ataupun panas atau baridun Itu bahasa yang standard Tapi nak me -me memanusiakan bahasa ini Kita bercakap Al-jawuh fi Dubai la ba'asa bihi uh, tak, Dia tak ada Tak panas, tak sejuk Maksudnya moderate Acceptable Jadi la ba'asa bihi ini Satu istilah yang kita kena hafal Sebab boleh digunakan dalam pelbagai-bagai keadaan kaifa sihatuka apa kesihatan kamu ataupun keadaan kamu kita kata la ba'sa bihi kalau dia kalau dia muzakalah dia dia berbentuk apa ni maskulin atau apa siha kaifa sihatuk la ba'sa biha tidak ada apa-apa isu saya sihat alhamdulillah ya la ba'sa ni boleh digunakan dalam pelbagai konteks dan sebagainya sebab tu bahasa Arab bahasa yang menarik ya. bahasa yang boleh digunakan dalam Uh, jawapan berbagai bagai keadaan. Contoh yang bagi itu je tentang uh, cuaca, tapi bukan mana cuaca sahaja dalam berbagai bagai keadaan. La bak uh, no problem lah basically. Uh, itu itu yang yang yang, yang pertama. Yang keduanya uh, saya ada satu lagi uh, contoh nak berikan kalau kita tengok kapal terbang turun ke airport, jadi uh, pramugari ataupun uh, uh, apa ni ketua pramugara akan membuat مثل ممالة لسامبا نسمع هبطت الطائرة بحمد الله في مطار دبي uh, والتوقيت المحلي يشير إلى الساعة uh, يشير إلى الساعة الرابعة صباحا ونتمنى لكم إقامة سعيدة في دبي هبطت okay. الطائرة بحمد الله في مطار دبي والتوقيت المحلي Yushir ila sa'ati rabi'ati sabahan Wa natamanna lakum Yaqamatan sa'idatan fi Dubai Mungkin First time kita dengar Banyak yang tak faham Tapi kalau kita sudah ada vocab yang kita Kita punya ammunition Kita punya supply Senjata kita itu Kita dapat faham Alhamdulillah Al-ta'irah Apa makna kabar terbang Fi Matar Lapangan kabar terbang Al-tauqid al-mahali Mungkin tak faham Tauqid tu apa Tapi kata dasarnya daripada waktu tawqid tulisannya tawawqaf yata kita faham itu waktu al mahalli mungkin tak faham tak apalah kita ignore move on yushir uh, isyarah uh, uh, as saah uh, ialah jam al rabiah kita tahu itu empat sabahan pagi jadi kita kumpul-kumpulkan semua tu memberikan kita kekuatan untuk memahami apa makna tek tersebut jadi semua orang mesti melalui proses yang sama tidak orang tidak ada orang yang bukan arab yang boleh mengerti bahasa arab daripada berakhir pertama dengan 100%, mustahil kita mula dengan kebolehan membuat ramalan dan ramalan itu, kekuatan itu, kebolehan itu dibina di atas beberapa mufradat, vocabulary yang ada dalam simpanan kita dan ia akan berkembang bertambah dengan kita mengamati dan kita membuatkan vocabulary tersebut berkembang dengan sendiri dalam pelbagai keadaan itulah bagi saya the only way kalau kita nak memahami bahasa Arab. Bukan nak menulis, bukan nak bercakap, itu soal yang kedua. Kita bukan bercakap tentang nak nak, nak menulis sebagai warab ataupun nak bercakap macam warab. Itu soal yang, uh, yang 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 kedua. Kita nak tahu bagaimana nak memahami the context of uh, apa ni apa konteks bahasa yang kita cakap untuk kita rasa seronok, kita faham, kita boleh buat agakkan keboleh agakkan, keboleh ramalan itulah yang menyebabkan kita seronok. Kita dengar, kita kata dua tiga patah perkataan mungkin 80% atau 60% kita faham. Kita boleh agak apa maknanya nak sampaikan. Itu juga Al-Quranul Al Karim. Kita tahu dua tiga ayat Quran tu kita rasa ini mungkin maknanya dan kita check balik dengan translationnya oh betul makna yang saya agak tu berdasarkan uh, kata dasar perbuatan kata perbuatan, uh, nama dia dia punya kata penghubung dan sebagainya itulah kita ada interaksi dengan al-Quran untuk menambah baikkan pemahaman kita kepada al-Quran dan juga bahasa Arab dalam masa yang sama jadi saya sampai kepada uh, bab yang ketiga ataupun hujung uh, sesi ini jadi kalau ada soalan-soalan daripada pendengar, ajukan jangan segan, jangan malu. Tanyalah soalan yang basic ke, yang payah ke. Yang basic saya jawab, yang payah saya tak lah. Sebab memang sukar kan nak jawab dalam dalam nak mengajar bahasa Arab, kena ada whiteboard, kena ada panel, kena ada caranya. Ini through live FB ni memang mencabar. Tapi saya rasa tuan-tuan dan perempuan boleh dapat memahami apa semangat yang saya nak sampaikan di sini iaitu belajar melalui uh, pattern yang ada dalam sifat DNA bahasa Arab itu sendiri. Uh, semalam kita bercakap tentang bajet satu Malaysia kita dengar, kita analisa, kita cuba memahami. Saya cuba secara secara uh, bitolak, secara secara spontan ini untuk cakap bahasa yang agak akademik dan agak tinggi dari segi uh, istilahnya supaya kita dapat menggunakan uh, ilmu kita yang basic tentang berapa perkataan kita tahu itu untuk memberikan gambaran. Kalau kita tak faham tak apa. Tapi kita tahu linggang-linggoknya, linggo of the Arabic language dalam uh, apa ni meletakkan dia punya struktur-struktur bahasa Arab. Walaupun berbentuk uh, terlalu technical, terlalu academic dan terlalu tinggi tapi jangan terasa discouraged, kita rasa putus asa sebab ada rahsianya yang untuk kita memecahkan. Itu kita memahami bahasa Arab yang nampaknya terlalu uh, tinggi dan sebagainya. Jadi saya untuk cakap secara spontan apa yang saya dapat uh, uh, sebut dalam bahasa Arab tentang bajet uh, 2017 ya yang semalam. Uh, bajet disebut dalam bahasa Arab al-mizaniyah. Uh, mungkin tak ada istilah yang lama dalam bahasa Arab iaitu uh, apa ni al-mizaniyah bajet. Bajet itu satu konsep untuk kita melihat uh, pendapatan negara dan ditengok uh, perbelanjaan negara. Kalau berlakunya surplus, itu Alhamdulillah. Defisit pun satu perkara yang biasa sebab berdasarkan keadaan ekonomi, ada kes berlakunya defisit bajet. Jadi, uh, defi, uh, bajet kita ialah uh, bajet defisit yang disebut dalam bahasa Arab, al-mizani an-naqisah, kekurangan. I, uh, izinkan saya untuk uh, membuat uh, sikit uh, apa ini, ulasan. Uh, mungkin saya sebutkan begini. Uh, استمعنا إلى الميزانية الماليزية لسنة 2017 الميلادي، فيبدو لنا أن الميزانية لسنة القادمة هي ميزانية فيها نقص، أو إذا شئتم نقول، هي الميزانية الناقصة. الميزانية فيها نقص أو الناقصة ليست يعني شيئا فيه فيها إشكال وإنما شيء عادي في إدارة الموارد للدولة وإدارة مصارف الدولة وكما تعلمون كذلك أن الميزانية ككل تنقسم إلى قسمين قسم للـ تغطية التكاليف والمصارف الإدارية للحكومات كالرواتب للموظفين والصيانة للمباني الحكومية وغيرها من المصارف التي تتكبدها الحكومة في رعاية مصالح الشعب والرعية وهذا القسم يأخذ قسطا كبيرا min al mizaniyah bahagian operating expenses ini dalam bajet mengambil qistun kabira satu jumlah yang besar dari segi bajet almost net 85% to 90% wal qism al akhar bahagian satu lagi wal qism al akhar min al min al mizaniyah yata'allaq wa yatanawwal al al program litatwir مستشفيات جديدة وطرق جديدة ولعل واللا... وعسى البنية التحتية الجديدة uh, تو هو انتو بناء هوسبيتال بارو جالا رايا بارو دان جوكا انفراستراكشر بارو جدي دو قسم هناك قسمان للميزانية ومعظمها ومعظمها كما تعلمون تصرف إلى مصارف الدولة التي لابد منها لتستمر العجلة الإدارية للحكومة في شتى الوزارات تحت الحكومة، وهناك قسم آخر وهو قسم يتناول بإنشاء مرافق الجديدة والبنية يعني التحتية الجديدة، لأن الدولة تحتاج إلى مرافق الجديدة، المدارس تحتاج إلى مدارس نحن نحتاج إلى مدارس جديدة ومعاصرة وحديثة كذلك فنحتاج إلى تطوير الشوارع والجسر والمحطة الكهرباء والمحطة المواصلات العامة وغيرها من المرافق العامة التي تخدم الشعب ككل أما بالنسبة للنمو للدولة فهناك خبر لا بأس به خبر بشير بأن النمو يتوقع أن يكون في حدود أربعة إلى خمسة في وهذا النمو بهذا القدر يتفوق على النمو الاقتصادي على الصعيد العالمي ككل لأن النمو للعالم ككل يتوقع أن يكون في حدود ثلاثة إلى ثلاثة فاصل خمسة في أما بالنسبة لماليزيا النمو الاقتصادي المتوقع سوف يكون في حدود أربعة إلى خمسة هذا يعني يتوقف على على عنصرين العنصر الاستهلاكي والعنصر الانتاجي لو ان فيما مضى العنصر الاستهلاكي قد ساهم كثيرا في النمو الاقتصادي لماليزيا، ولكن نتمنى في السنوات القادمه ان الأنصر الانتاجي هو الذي يعني يخدم ويساهم في بناء النمو الاقتصادي الماليزي لانه هو الاصل في النمو الاقتصادي. Uh, al ansur istihlaki the consumption aspect of the uh, development uh, when we spend kita belanja duit untuk beli barang untuk pergi hospital dan sebagainya satu lagi ialah aspek uh, pembangunan di segi uh, pengeluaran barang-barang baru yang begitu tinggi untuk dipasarkan jadi itulah keseluruhan uh, hazabil bil ijmal uh, khulasati hawla mizaniyati al malizi al jadidah Lagilah alla Allah سبحانه وتعالى yufik al-jami'ah al-tahqiq, ah, penumbuh, ekonomi, istihlaki, dan intaji, di nafsi waktu. Jadi kesuluhannya, sih, nak nah, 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 bahawa mizanih itu mizaniah yang ada defisit yang disebabkan uh, kejatuhan harga uh, komoditi dan juga, uh, tetapi ada uh, apa ini, kekuatan untuk menimbulkan uh, kemajuan dari segi ekonomi lebih baik daripada purata uh, apa, ini, uh, apa ini, yang dijangka dalam pelancaran dunia iaitu kurang lebih 4 ke 5% dan insya-Allah uh, uh, the new growth ini uh, adalah dibina di atas dasar consumption perbelanjaan dan juga di atas dasar pengeluaran barang-barang baru dan juga perkhidmatan baru jadi itulah sikit sebanyak saya nak, ada tiga apa ni, siri, iaitu siri untuk orang yang baru nak belajar bahasa Arab mungkin okay, siri yang kedua atau part yang kedua tentang cara menggunakan uh, vocabulary yang kita sudah ada untuk lebih kehadapan yang ketiga untuk mereka yang uh, belajar di syariah, juga belajar di universiti mereka nak tahu bagaimana kita mentakbirkan bahasa Arab dalam bahasa yang technical, bahasa yang tidak dapat tidak kita faham apa makna uh, deficit budget al-mizr, itu al-naqisah apa makna surplus budget al-mizaniyatu al-fa'idah kata al-fa'id mungkin tak tak jarang digunakan jarang digunakan tapi kita kena memahami itulah beberapa tahap bahasa Arab yang ada dalam masyarakat dan kalau ada sebarang soalan dan sebarang komen ada bertanya saya ada bertanya saya tentang bagaimana nak apa ni memahami uh, gramernya. In fact, gramer bahasa Arab Grammar yang paling mudah sekali. Berbanding dengan bahasa-bahasa lain. Sebab grammar itu eh, dibuat secara tersusun dan sistematik. Cuma mungkin cara pengajaran yang dibuat itu menyebabkan kita rasa terlalu complicated. Uh, it's very common sense dan very specific. Uh, dari segi masculine, dari segi uh, masculine, um, feminine, dari segi satu, dua dan tiga. Adalah benda-benda yang agak complicated. Tapi kalau salah pun, bab itu tidak menyediakan bahasa-bahasa yang kepada kita orang biasa satu keaiban jadi fokus on the next uh, takut pencarah kita yang fokus pada 10% yang complicated menyebabkan uh, itulah merupakan uh, pengukur uh, kemampuan kita dari segi kerama fokus on the 90% yang straight forward yang, yang agak uh, dapat di, uh, di, di, dijangka dan merupakan common dalam uh, kaedah bahasa Arab uh, yang 10% yang complicated itu kita tangguh-tangguhkan dulu sehingga pelajar dapat uh, merasai uh, apa ni kehebatan bahasa Arab dan juga kemudah uh, mudahnya bahasa Arab itu. Uh, ada soalan yang lain daripada pendengar? Uh, okay, kalau tidak ada saya uh, apa ni uh, apa ni ingin mengucapkan terima kasih di atas sokongan dan juga kebersamaan tuan-tuan dan puan-puan dalam sesi ini. Insya-Allah kita cuba mantapkan lagi. Dan saya minta kepada mereka yang bersama saya dalam sesi ini juga mereka yang minat untuk belajar bahasa Arab sediakan 130 vocabulary mufradat yang saya sebut tadi nama perbuatan, nama-nama yang bentuk nama dan juga kata penghubung. Insya-Allah dengan 130 vocabulary yang tuan-tuan dan puan-puan ada kita akan maju ke hadapan dan kita akan melihat bagaimana menjadikan bahasa Arab bahasa yang mudah untuk dikembangkan, difahami dan dinikmati sebagai bahasa yang menarik dan indah dan sepatutnya begitulah yang kita dapat rasa dalam bahasa yang Allah sebagai endorsekan sebagai bahasa akhir zaman sampai hari kiamat dan juga bahasa wahyu dan juga bahasa uh, hidayah logotul hidayah logotul Quran logotun walogotun uh, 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 alati taj'al al-jisra bainana wa bainal wahyi bainana wa bainal asma satu bahasa yang menghubungkan kita dunia dengan akhirat ialah bahasa Arab tidak ada bahasa yang lain yang ada sebagai option dalam masyarakat Uh, terima kasih kepada semua yang uh, bersama saya dan sama-sama uh, kita cuba merangkak kemudian kita berjalan dan kita kita berlari dalam uh, mengumpul uh, apa ni cara-cara belajar bahasa Arab. Uh, Allahu nasallallahu alaikum ولي التوفيق نراكم ان شاء الله في حلقات قادمه لعل هذه الحلقات تفيدنا جميعا في فهم اللغه العربيه في حياتنا وفي اعمالنا وفي دراستنا ونستمتع باللغه العربيه كما استمتعنا بتلاوه القران الكريم. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته